makan bang, makan. Makan bang, sedap bang. Tak main rugi. Tak main rugi bang. Ni apa? Ni apa? Daging bakar. Oi. Daging bakar. Daging bakar kan? Ya, good. Ayam bakar kan? Lupa. Makan, makan bang, makan. Ha, ini kerabu. Kerabu. Itu dia. Cantik. Oh, itu dia. Itu kita mau. Kita mau rakam yang tu tadi. Ya, bro. Memang dah lapar lah. Apa? Oh, okay, okay, okay. Kita punya, kita punya driver. Hai, bang. Tiga tepung pun. Oh dia. Bang, celup sos, celup sos bang. Sting aku, yuhu. Okay, stop dulu. Sup guys. Tak jadi chef lagi guys. Ini kita chef. Oh, how do you got the butter taste? Ah. How brother? Got butter taste bro. Butter taste ah. The daging taste butter. No, they give us a sauce. Ni Thai sauce. Both Thai sauce. This one, I don't know. A bit saturated, you share? This one like a bit darker one. Ada rambut. Rambut apa lah. Rambut apa atau rambut don? Rambut don. Satu. Oh. Satu plate. 47. Boleh makan 3 orang, 4 orang. Dah beli 2 plate kan. Dah beli 2 plate. Wah. View dia mahal lah. View. Daging pun mahal. Daging pun mahal. Chef mahal. Chef pun mahal. Butter, butter. Kita macam missing someone lah. Kita missing. Abang Payung. Kan? Abang Payung. Abang Payung. Kita hari ni kekurangan Abang Payung dengan Abang Kari ya tu. Abang Kari. Abang Kari. Abang Kari. Sopi pay later. Sopi pay later. Habis. Jangan lah mamu. Mamu tak masak lah. Awak tadi tak buat pelantar mamu. Buat leceh lah mamu. Kita tanya. Pilot kata tak ada. Pilot kata tak ada. Dia kata leceh you. Member nak try dulu original taste. Tu dia. Oh lah. Macam mana? Boleh lah. Butter. Butter. Butter kuat. Butter kuat. Ini popcorn eh. Daging salai. Okay guys, sampai boleh tengok sini ada macam-macam guys. Dia punya ni apa tu, keropok-keropok apa semua. Sampai boleh usah sikit. Alamak guys, sempoi guys. Sampai-sampai lama main keropok mahu dah. Lepas tu ha, kita ada sosis lah apa mahu ketam-ketam ya. Memang sempoi. Lepas tu apa daripada kita usah sikit. Macam-macam mi fan, hand fan semua ada. Apa kalau rasa panas ya, jagung-jagung mah ada. Fan mah sempoi. Ni macam kedai sebuah neka sekali ya. Dia ada macam-macam. Lepas tu biskut-biskut kan. Apa boleh tengok krepek. Lepas tu ada apa lagi tu. Ada top. Ada strawberry pun dia jual. Tu dia. Ui, kuih raya pun ada guys. Memang steady tempat ni. Kuih raya macam-macam jenis pun ada. Bukan kata nak makan seafood ya. Kuih raya pun dia bagi kot tepi. Apa boleh belilah macam-macam jenis kan. Mampu tengok itu hu. Orang kata rambang mata lah. Rambang mata tengok makanan.
Lepas tu, oh, peti ais dia guys. Strawberry, apa ni. Mafi-mafi. Oh, macaron guys. Macaron, kasih jadi. Lepas tu, ha, ni ada lagi macam-macam. Kek-kek apa. Lepas tu, apa lagi. Ha, tu dia. Tart ada, kek ada. Ha, yang ni. Yang ni, pun belungguk orang ni dah. Oh, dadih pun ada. Allah, sur. Wah. Krim brulee. Bukan krim brulee pun dah. Ha, so guys. Ni dah kan, apa boleh tengok daging dia semua tempat ni ada macam-macam lah. Daging dia, ikan bakar dia, apa boleh tengok ikan bakar dia puas hati kan, mau makan itu memang puas hati. Lepas tu ni ayam bakar dia pun huu. Lepas tu ikan, ikan kerabu tiga rasa ni memang padu guys. Lepas tu telur ada. Lepas tu ni yang ni killer lah kat sini. Udang ni Allah memang surga. Nak terkailan ikan masin pun ada, memang steady. Memang puas hati kan. Apa boleh main ya. Ni udang tom yum ada. Bagi jadi kan. Main sini jangan lupa. Sosis kat tepi buat lah. Kan apa boleh tengok sendiri kan. Ni tempat dia. Tong nanti ni menu dia lah. Tempat ni dia dekat Batu Kawan macam tu. Apa boleh pi. Bagi mamu harga dia berpatutan lah. Kalau apa nak tengok. Mamu pi itu memang puas hati lah harga dia. Sebab portion dia pun besar. Kita makan pun banyak. Kira kami 6 orang. 6 orang ke 5 orang pi dalam 300 orang. Dalam 50 macam tu lah lebih kurang. Last but not least. Jangan kata abang tak payuh. Steady.